Lawatan penasihat khas Menteri Pendidikan Wan Saiful Wan Jan membawa satu delegasi ke London, United Kingdom tidak menggunakan sebarang peruntukan daripada Kementerian Pendidikan. Reaksi ringkas itu dinyatakan oleh Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik ketika ditanya berhubung kenyataan bekas Menteri Pendidikan Datuk Seri Mazli Khalid yang meminta penjelasan mengenai perkara itu. Beliau berkata demikian kepada pemberita dalam program Meet and Greet pelajar antarabangsa bersama Menteri Pendidikan di Putrajaya pada hari ini. Menurut kenyataan Mazli yang dikeluarkan hari ini, Mazli diminta memberi penjelasan berhubung tindakan penasihat khasnya yang bertindak di luar bidang kuasa dengan membawa rombongan rasmi ke luar negara.